Bom! Kenapa dibuka? Orangnya di kanan ya? Ya, ya. Siap, oh. 3, 2, 1. I forgot about traps. What a fuck? Watching! Di atas! Police! Show me your hands! Ingat, gak boleh mati ya, gak boleh mati ya. Apa yang gak boleh mati? Orangnya kayaknya ada. Oh shit, tuh kenapa? Booby trap, anjir. Booby trap. Gua mati juga, dog. Anjir, ada booby trap.